Ah, yo, ah. Terus. Depan, belakang, Pak. Baru mentor YouTube, Yon. Iya, iya. Kamu, Pak. Kita dong, tanah ini, Bre. Bantu, eh. Kita lihat. Tangan kita. Kemudian, Aldi. Pajang, Pakara. Turun, Noni. Dota, Yoni. Duluan, Noni. Duluan. Tengah, Dota, Yoni. Tengah, baik, tengah. Baik. Kontrol, kontrol. Baju ni, terus. Masuk. Baju Joni dulu, terus. Lepas. Baju. Up. Dulu Elmi dulu. Buang. Mundur Elmi. Wah, kapur, wah. Wah, wah. Aduh, Rani, Rani. Ya, Andel. Terus, Rani. Lali. Hei, maju. Langsung. Langsung. Sun. Mencar, woy, mencar. Yoni, tengah Yoni. Bola langsung shot. Wah, bawa Aldi. Bawa. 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 Mundur. Mundur. Wah. Bang. Hey. Wah, menung. Wah, bawa Aldi, bawa. Terus, dorong, dorong. Jalan. Hey. Masih kena ilal, kena ilal. Wah. Wah. Bang, bang, bang. Bawa, iya nih. Hey. Bawa, lari, Yoni, lari. Lari. Hey, menung, menung. Aldi. Kontrol. Yo eh. Kita musuh. Woi, kita musuh. Wei, wei. Musuh kita nak kita bal. Yo ayo ayo. Kita badan. Eli kita musuh. Semangat. Duluan kami Yoni, duluan Yoni. Lepas Aldi kan Jahar lebih tengah. Dot. Elong tengah. Drop. Ah, terus. Pojok, pojok. Not sikit. Nah. Aldi tengah Aldi. Eh. Duluan Aldi. Duluan Aldi. Mundur, woi. Mundur Elmi, buang. Mundur. Buang Elmi. Mundur. Mundur. Ya, ya, semangat tu. Sekek Elmi lepas dia. Wah. Dorong, dorong. Nah. Kita dulu. Beng apa, beng apa, beng apa. Aldi maju, Aldi. Aldi maju. Gol. Banyak, banyak, pak. Kita badan.
Terus. Mundur angkat. Pan. Kita dulu. Ini kewah. Umpan langsung dorong. Umpan kita batur. Dorong. Apa? Dorong. Kita angkat. Nah. Jibrari. Pak, waduh rapat dah memesa. Jibrari. Jibrari. Ya, yeah, terus semangat deh. Dorong langsung. Jangan lupa. Kita akan dulu.
ada nomor 20 dan ada nomor 11. Dorong. Yo. Dorong bu bola, geng. Tak apa, terus. Jauh. Dah keluar bulu na, papu na. Dorong. Bang. Ora main kana. Woi, kita musuh. Di tengah tu Ali laju dulu atau apa tengah baik luar Aldi tahan baju apa tempel cemas. Jubrari. Cepat. Wow. Apung. Lupa saya. Video
Belong, Jumrari. Jumrari. Yes, selalu. Jumrari, Jumrari. Kita wasit tuh, pecat. Aun. Yoni naik lawan. Tahan. Yuk berani apa? Nah. Jibrari, umpan dorong. Yan kita pejung tuh ke TV nol dan dua. Sinematik ini boleh. Dorong. Dorong. Udah anu nih, udah. Dorong langsung. Tengah wah. Suena itu. Nah, langsung Yoni, langsung. Bukan. Raslah. Slow. Jauh. Kemas. Oh. Ke fotografer. Kemas yuk. Nah, empat. Cemas. Empat, dorong. Yeah. Dadah.
Iklan dulu. Minum belik sebal. Iklan dulu. Merzuki kita mah. Masih main. Ya, semangat yo. Keras. No, gol. Dorong langsung, enggak paksa diri. Kita akan kita ya.
Rere mau kempok lo buat bi. Balik sike. Dorong, dorong, dorong. Dorong. Out. Apas. No. Aku tadi betai. Out. Betul. Ronaldo masuk. Yo ya mau kan lah. Aman kai. Belum kurang aman. Bait bait. Terus terus terus. Jauh jauh berani. Pan dorong. Gimana pada woi? Woi. Jubrari, wah Jubrari. Seko ah. Go! Go!
Golo tinapong ho. Kemas. Termudah. Ajaan ni. Jo, maju ni jo. Nah. Tak yo. Tu, tu, nyampe kan nanti tu. Cepat dorong. Ahad. Bok beri nyuri noko. Kemas. Tahan. Oh, aduh dengan to. Lega nah. Kola tenda sudah itu doi lu je. Lain sekali kola kapan. Ya.
Iya. Balik angka yo. Dorong. Lukus. Tuh, pojok tuh, yang gua tuh. Riste. Dorong, dorong, dorong. Ini kelarin aja Waldi. Ini kelarin dulu nih. Yo dengan tinggi yo. Iya sing. Pan, dorong. Tes. Cemas. Empat. Tes. Iya, iya. Boleh, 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 boleh. Boleh sikit. Pale, pale. Terus, terus, terus. Cemas, blukus. Hey. Untung benak kuat. Cemas. Cemas. Yo, oke, Pak. Aja nih wasit. Bola. Segera sebelah nih dah. Garis sekali weh. Ya. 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 Ya
Yo ban kapten ini lo. Mumpun deh. Lelang. Lelang sama Ronaldo. Kayaknya enggak nih lu. Terus berarti nih. Udah, cukup sekian mah. Air. Oh, iklan dulu. Sari roti, roti sari roti. Mau roti, beli di Megawati.